gitu. Iya, dan ditahan nih. Lain malam tak sesuai kabus, kabus tebal lah teteh. Baru turap ni. Cantik jalan ni. Baru turap lah ni. Alamak. Kepus. Happy birthday to you. This is your way. Ah, ni street. Happy birthday to you. This is your day. Everywhere, this is your day, your day. And happy birthday to you, to you, to you. Birthday to you. This is your day. Tak lah, beli apa tu? Nak kira orang aku terbabas ada orang tolong. Takkan ada lah. Tak. This is your day. Your birthday to you. And then this is your day. Oh day. And happy birthday to you, to you, to you, to you. Dong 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 dong. Happy birthday to you. This is your day. Na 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 na. Happy birthday. This is your day, your day. Happy birthday to you, to you, to you, to you. Shilling mas, shilling mas. Happy birthday to you.
birthday to you. This is your day. And I know you. And I love every day. This is your day. Your day. And happy birthday to you, to you, to you. Salah kau. Laju potong lah. Aku ikut pace aku. Okay, potong. Ui, lori bang. Duduk belakang lori lah. Cet. Lori mana pula malam-malam ni? Lori sayur apa? Ngengengit. Aku tak nak potong. Tunggu ruang ada baru potong. Ngok. Ha. Ini tak apa nak potong. Mungkin. Thank you.
just the way I like it. Potong. Oh, kancil. Tu dia. Kancil. Ingat sempat JB. Shilling emas. Ambil daripada pula bawa balik kampung. Ingat lagi. 2001. Yeah. Emas cemomoy impit kau pergi kat bawah tu. Tak sampai Cameron lah. Sampai kat gaung. Ya Allah. Ish. Betul eh. Wah ni siapa pula ni naik motor lah. Orang ke dorang tu?
dapat dia RM80. Tapi tu lah nak pergi Alan tu pula. Alamak eh, tinggal lah nak makan RM30. Buat no demo ni sampai pagi kan apa lah. Leo, Leo tak jumpa aku. Cik, takut sangatlah tu. Ingat aku ni pesaing ke apa? Alamak, best man win lah. Siapa pandai mengayat dia dapat lah. Tak apa, tanya dia tu. Mas kahwin bang, RM20 setengah. Bagi sih, bagi dua. Ha, RM1.25 sebelah RM2.5 ha. Janda. Apa benda kau boleh beli RM1.25 sen? Barilah RM1,000, mas kahwin RM1,000. Hantarannya. Ampui. Ampui. Tak ada lah doi. Macam tu lah. Kursi
Yawi. Polis Jawi. Jawi. Yawi. Jawi. Yes, welcome to Pahang Darul Makmur. Yes.